Ya, dan anak beristilah kita sambung. Contoh soalannya diberi cos tita adalah 3 sama juga dengan 3 prima di mana sudut tita itu berada di pada 180 hingga 360. So, cari sin tita soalannya, cari sin tita dan tan tita. Okay, bagaimana kita nak cari sin tita dan tan tita? Pertama kamu baca betul surat soalan ni. Soalan ni ini kira adalah cos 3/5. So yang 3 ni adalah adjacent, 5 ni mesti hypotenuse. Kemudian sudut berada di antara 180 darjah hingga 360. 360 darjah. So agak-agak anda semua, sudut ini berada pada sukuan keberapa? Ingat balik yang cikgu cakap tadi, all sign teacher crazy, mana cos positif hanya pada sukuan pertama dan sukuan keempat. Tetapi di sini sudut diberilah dia. Dia mesti berada di antara sukuan ketiga dan sukuan keempat. So kita mesti buat dalam sukuan keempat saja sebab sudut diberi 180 hingga 360. Jadi di sini clue dia sini. Clue dia cos positif hanya berada pada sukuan keempat untuk menjawab soalan ini. Ingat? Berada pada sukuan keempat untuk menjawab soalan ini. So kita buat gambar aja sukuan tadi. Kerja simple untuk sebagai panduan. Y pasti X. Yup. Sukuan keempat, di sini sukuan keempat. So kita buat gambar aja segitiga tersebut. Kita ini tita. Diberilah adjacent dia adalah 3, hypotenuse dia adalah 5. So ini otomatik kita akan dapat 4 kalau kita gunakan teorem Pythagoras. Yeah? So untuk menjawab soalan ni, cari sin tita. So senanglah. Tapi ya, yang ini positif, ini negatif ni, negatif 4. Ya? Negatif 4. Mengapa negatif 4? Pada suang keempat memang ini adalah negatif, kawasan negatif, kawasan y ke bawah ni adalah negatif lah. Kalau atas y positif, ke bawah ni y adalah negatif. Okay. So y ni negatif 4. So sin tita jawapan, sin tita, sin adalah opposite by adjacent. Bertentangan bagi dengan bersebelahan. So bertentangannya adalah negatif 4, bersebelahannya 3. So kita dapat negatif 4/3. So, kita tahu pun, kita dah tahu sebelum ni, kita dah belajar sebelum ni bahawa pada sukuan keempat, sin mesti negatif. So, juga boleh menjawab tan. Tan tita, okay. Tan adalah opposite by adjacent. Oh, minta maaf, minta silap. Ini sin, sorry. Sin silap ini. Ha, ni. Ha. Tukar balik.